Buat apa adik? Tanah ke tanah. Cuba dulu tak? Thank you.
Assalamualaikum. Bagus. Ini macam mana? Sewa macam mana kira? Ini yang mana mau? Satu orang. Ya, RM10 ya. Oh, RM10. Apa berapa lama entah apa? Setengah jam. Setengah jam. Iya, dia harga berapa? Aku rekam ini. Oh. Thank you. Assalamualaikum.
我们去买就车呀。 Thank you.
No, only Amiga together only can join. Thank you.